Ini kita nak masak daging Thai style. Daging harimau, menangis Thai style. Thai style. Yang dah perlu ada. Ni daun apa? Ni daun bawang. Daun pokok. Tomato. Tomato, cili besar, cili padi, bawang Holland. Dan bawang putih yang paling-paling sekali. Okay. Mula panaskan kuah. Okey, kita pecahkan macam ni. Pecahkan. Lepas tu ni tak payah letak minyak. Tak payah letak minyak, masukkan tak terus. Yeah. Okay, you buat sayang. Kita pecahkan. Kena pandai dah. Kita pecahkan terus macam ni. Okey, ini adalah hasil terakhir daripada kari kepala ikan. Saya nak pisang tu tahu mana nampak. Sentuhan lupa. Jadi dah dekat kan tak apa nanti. Okey. Okey, kalau nampak. Macam mana nak buat dia sister? Aduh, sister. Ini sister. Tapi yang ini, ada tak mangga muda? Mangga muda? Yes. Nampak macam tu. Kembali kepada daging harimau menangis kita. Nampak gayanya semua dalam keadaan yang baik. Memang betul tak perlu pangsut minyak. Memang mudah. Pangsut minyak? Masuk. Okey. Balikkanlah bahagian-bahagian yang anda rasa perlu kebalikkan. Macam ni yang pusing je. Payah sangat pusing-pusing yang sebelah kau. Haa, pusing. Kata-kata-kata sikit. Kau pada rasa tak? Itulah dia. Tunggu lagi sini. Cara untuk tahu daging harimau menangis ni dah siap ke belum? Isteri bagi tahu bila hilangnya air-air di lautan. Air-air di... Air-air panas. Air di sini. Dan dia jadi warna gelap sikit. Macam tu. Bawang putih akan dimasukkan dalam kuali yang telah dipanaskan. Api dah mati nak buka api tadi. Sebab tak dipanaskan. So... Tomen ni potongan ni. Bawang putih ni. Minyak ni kita memang pakai sikit lah. Kita tambah sikit lagi. Sebab cik suami tak suka ni banyak-banyak. Okay, mozzarella minyak. Masukkan sikit lagi. Alright. Yang tutup dulu. Backside story tu. Goreng sampai garing baru sedap. Kalau tak garing. Kacau. Lepas tu lupakan sebelah garing, baru masukkan lagi. Kita masukkan bahan-bahan lagi. Kalau garing hitam ke? Tak lah, dia masih brown-brown. Lambat lagi garing. Lambat lagi garing. Dah nak garing. Sebelum dia kita garing, saya masukkan ke bawah. Holland. Dan kita dah masukkan daging kecil-kecil kan? Sorry. Okay. Alright. Habiskan tadi. Masya Allah. Sedap nampak. Okay. Lepas tu kita tambah sikit kicap manis. Campak je kicap tu. Okay. And then kicap siam. Dan tambah lah. Black pepper. Okay. Itulah dia resipi untuk hari ini. Cincong-cincong. Dah. So, kita tambah tadi daun bawang last. Kata kalau nak letak tomato pun nak. Nak pergi tomato tak? Boleh. Kita buat sikit lah ya. Sikit je. Untuk ada rasa yang berusaha. That's it. Ini nama apa resipi ni? Daging memang menangis Thai style. Yeah. Cepat sayang. Dah.